Assalamualaikum guys. Ini Ujang ada satu iPhone X. Skrin ni tak boleh touch. Sebelum kita teruskan lebih lanjut, kepada yang belum subscribe, subscribe dulu. Terima kasih. Ujang dah ambil skrin lain, masukkan kat dalam ni pun masih sama juga, tak boleh touch. So ni adalah problem motherboard. Jom kita repair. Okey, tadi Ujang dah cabut cap atas ni. Ujang dah check IC touch dia semuanya okey, tak ada apa-apa short. So sekarang Ujang suspect ni masalah mungkin tak touch betul. So sekarang Ujang nak buka, nak separate dia dan reball balik. So untuk separate ni Ujang guna alat ni. Okay, dia dah panas. So sekarang kita taruh board ni betul. Okay, biarkan dia panas. Okay, kalau dia dah boleh bergerak macam ni, kita angkat dia. Macam tu saja. Okey. Dia dah agak sejuk, kita letak. Sekarang kita tutup heater dan kita cabut. Kita angkat yang ini pula. Okay, sekarang Ujang nak bersihkan solder yang lama ni dulu, kemudian kita reball dia balik. Stencil kita ni kita kena bersihkan dia dulu ya, betul-betul bersih punya. Alright, dia dah bersih, kita pasang, align dia betul-betul. Sediakan kita punya solder paste. Ok, dah taruh solder paste, kita bersihkan lebihan tu. Make sure betul-betul bersih. Blower ni Ujang guna blower Quick 861DW Kalau blower biasa Ujang tak boleh lah guna, memang susah lah. So memang kena guna high end punya barang. Tak mahal pun. Hari tu waktu Ujang beli, dia tengah ada offer, lebih kurang 850 je. Right, heat Ujang guna ni 250 saja. Lepas tu angin dia maksimum 120 OL. Right, ok, cun. Dah sejuk, kita cabut perlahan.
kurang rata cantik kita nak reball ni macam ni lah, dia nak semua sama rata supaya bila kita pasang balik dia tak join sekali. Ok, sekarang kita nak pasang balik. Sebelum kita pasang ni, kita pastikan kita letak dia, align dia betul-betul. Alright. Bila kita dah confirm dah cantik kita punya line tu, baru kita taruh kat heater ni, and then kita on heater. Biarkan dia sendiri join ok, lepas tu kita try goyang-goyang dia sikit. Bila kita dah puas hati dengan solder tu, so kita tutup kita punya heater dulu, dan kita keluarkan dia daripada heater ni biar dia cool down sendiri kat bawah. Tak susah, korang kena banyak praktis kalau nak buat benda ni. InsyaAllah boleh. So, kita biar dia sejuk sekejap. Ok, Alhamdulillah dah boleh on. Yeah, boleh touch. Ok, jom. Okay, camera. Okay, right. Kemudian firmware pun ada. Ok, kalau korang ada masalah iPhone X, iPhone XS Max, iPhone XS, tak boleh on, tak boleh touch, ataupun problem mainboard, tak boleh charge dan sebagainya, korang boleh hantar kat Ujang. Waktu PKP ni kedai Ujang memang tak buka, so korang kalau nak hantar, korang boleh hantar macam brother ni, hantar melalui Lalamove. Nak contact Ujang, kat link kat description kat bawah ada contact number Ujang, ada link to IG, Facebook, Facebook pages dan sebagainya. Terima kasih kerana menonton. Yang mana yang belum subscribe, sila subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Okay, bye.